Usia pelawat Felda United untuk kembali menjarakkan kedudukan di persada Liga Nyata tidak kesampaian apabila dikejutkan dengan kekalahan 3-2 kepada skuad The Boss Gores. Minit ke-13, Perak sudah di depan gol menerusi sentuhan Muhammad Firdaus Sayadi. Namun Felda kembali mengikat kedudukan satu sama 10 minit berselang selepas Francis Fokido berjaya melakukan penyerah tepat. Dan minit ke-33, giliran Felda di depan, Fokido terus mempamerkan ketajaman menjaringkan gol kedua pasukan. Selepas rehat, Perak kembali bangkit dengan gol penyamaan Elias Fernandes pada minit ke-76. Memasuki minit ke-80, gol kemenangan Perak menyusul sekali lagi hasil sentuhan Elias Fernandes untuk keputusan penuh perlawanan 3-2 memihak Perak. Gagal meraih sebarang mata, Felda kini terpaksa berkongsi mata dengan Johor Darul Takzim JDT di kedudukan teratas liga.